Hello guys, saya Eddy Rashidi dan ini adalah Gentle Kaki. Okey, hari ini saya ingin memperkenalkan seorang pemilik legenda. Jangan sebut nama dia dulu lah. Tapi cuba dengar melodi ini, mungkin awak akan tahu siapa. Okeylah. Dunia muzik Melayu 80-an digegarkan dengan muzik rock apabila tercetusnya band-band rock yang cukup hebat dan setaraf dengan band-band dari negara-negara jiran kita. Tercetus juga ahli-ahli gitar yang hingga kini masih menjadi inspirasi kepada pemuzik-pemuzik tanah air kita. Lagu-lagu mereka sudah lebih 30 tahun namun masih diminati dan kedengaran di siaran-siaran radio tempatan. Manaf Kasnan, gitaris terkenal yang sigap dan masih lagi macho dari kumpulan rock legenda 80-an Helter Skelter. Abang Manaf Kasnan, selamat datang. Ini legend ni. Tak legend. Saya okay, thank you. Thank you for having me here. Terima kasih. Sama-sama. Terima kasih kerana sudi datang kan. Sama-sama. Macam mana, sihat semua? Okay. Alhamdulillah. Lama good. Kita tak jumpa. Okay. Eh. Dan dah lama pun dah menyepi sekejap ni because of the COVID situation. Yeah. But okay, best tengok kawan-kawan semua masih aktif. Semua. Sekarang saya rasa dah mula pick up lah kan. Hopefully. Yeah. Okay bang, ni saya nak tanya. Macam mana abang boleh start dulu? Bila abang baru-baru macam berjinak-jinak dengan muzik, umur abang tu berapa dan kenapa dan siapa yang influence abang? Ini soalan paling mudah. Paling mudah. Sebab dia Melayu tiga. Dia tak muzik, bola. Betul. At that time saya kan? Pun terbabit juga. Kan? So okay, that was like 70s. No. 80s lah. During my teenage lah. Secondary days. So yeah, most of my friend kalau diorang tak involve music bola. Ini yang benda sihat lah. Correct. Yang tak sihat banyak lah. Lelaki kena nasib baik kita in this. And then just play for fun. Most of us semua boblok. Semua gig boblok. We started without tanpa apa formal. Tak ada, macam formal training kan. Formal. And pada zaman tu back 80s dia tak banyak macam sekarang. So now you have a lot of music school. Dulu Yamaha. Dulu kira siapa masuk Yamaha kira macam yang orang yang belajar lah. Terror. Okay. Yeah. Yeah. Pernah try at one time. Tapi dia tak dapat kelas persorangan. They put in one. Ya, 15 orang group. Satu kali I'd kelas kan. Try. So if I mention mungkin you kena. Adit belajar dengan Spencer. Spencer guru saya juga. Yes. Small world. Itis saya belajar dengan Spencer. But for two lesson. Ramai sangat orang. Ramai-ramai. And the funny part, this is after I recorded. This is a funny incident. Oh, so abang belajar selepas abang after I recorded. After okay, ini cerita dia ada sikit twist. Interesting. Yeah. Very interesting. Okay. So dah tunggu lama sangat. Yeah. So I was offered by Yamaha dekat Plaza Sing kan. Yeah, Plaza Sing. So okay, I got this class. So happy lah. Tapi ramailah. So, terlalu then, ramai lah. Yes, so there's I stayed there for 2 weeks and at the same time I auditioned for night shift with Hanafi Warren. Okay, tapi bila abang cakap abang enroll for class selepas abang recording, dah mula recording dengan record Helter Skelter. Correct. In fact, dah menjadi anggota kumpulan Helter Skelter. Yes. So after kenapa bang? Kenapa? Apa yang buat abang nak belajar? I thought I just wanna nak belajar. Okay. Helter Skelter, I think is we just have fun lah. During that time, right? Kita tak serious. But then peluang tu datang. So kita just buat. Tak serious. So serious bila I fikir, I thought I wanna just go a bit further. So that was what promise we carry on lesson lah. Yang saya macam heran bila abang cakap tak serius, tapi abang tahu tak berapa popular je lagu Tiada Lagi Air Mata pada tahun 80-an tu?
tak perasan ataupun tahu? Perasan sebab okay, popular pun pasal kontroversi. Okay, Harvey tu it became okay, kontroversi. Kita cakap pasal tu. Okay, kita later. Okay, okay. Orang yang ke 600 lebih kalau nak tanya. I'm okay with it. But yeah. So, I'm immune. Okay, dah tahu. Correct, it is a sensitive question. Correct, tapi, correct. Okay, kita boleh boleh bincang. So, back to yang dua lesson tu. So, so nak jadikan cerita tu, sini dah confirm pun dengan Night Shift. It's a night band. So, Night Shift, After Helter Skelter. After Helter Skelter, Night Shift tu kira macam night scene kerja lah. Band yang bekerja, bulan-bulan dapat gaji gitu kan. Okay. And then, one thing yang tertarik or one thing yang tarik saya ke dalam band tu is one of our legend is Hanafi Warren. Abang Hanafi? Ya, Hanafi. Okay, so he was actually dia ada cerita juga. He helped me to co-produce. He was in the studio time kita record lagu Melissa. Produced by abang dia, Joe Salim. So he did. I kenal dia dalam studio during recording and then kita dah kenal. So mungkin he knows what I can deliver mungkin. So lagu Melissa tu produced oleh Abang Joe Salim which is abang kepada Hanafi. Abang Hanafi Warren. So dia dah jinak-jinak kat lain studio. So kita dah selalu dah kenal. So when dia nak cari guitarist untuk replace yang existing, one of our local guys. So I went for the audition, so I got. And lucky, the first gig is like Jakarta, 3 months. Dapat aja terus first floor. That was the first gig. So I think some of the local musician tak boleh travel. I think the guitarist. So, jadi ada ruang dan peluang. Correct. Abang kat situ just, so bila I join Spencer tu, during that short period tu I dah kena leave. Tapi I tak bilang dia I join Hanafi. Takkan dia nak percaya ke? Betul juga kan. Itu seangkatan dengan Spencer kan? Abang Hanafi. Dia were together. Sama time pun. Correct. Same age gap. Tu I think dah kena. Itu sebab saya cakap, there's a twist in the story sebab I only belajar 2 minggu and then kalau saya cakap dengan dia, okay, baru belajar 2 minggu, dapat join nasi, which is legend lah kira. Kan, so I tak bilang dia, saya kerja hantar, so that's okay. Habis bang, okay, kontroversi. Actually pada saya bukan kontroversi, pasal saya tahu pada tahun 80-an, late 70s to early 80s, 90s kan, banyak band-band yang buat cover version. Okay. Ataupun mengambil part-part daripada lagu-lagu barat. Leo Baswai. You can call it saduran. Is it saduran? Saduran, betul. Jadi, ceritakan sikit apa saja yang kontroversi yang macam cakap tadi. Okay. Lagu Tiada Lagi Yang Matah. Yeah. So, I think by now semua orang dah tahu kan. Yeah. So, during that time, kita just have fun. Kita enjoy, kita tak ingat. Tak sanggup pun lagu jadi hit. Kan? Itu yang selalu that magic dia tu. It's a big question mark. Yeah. Kita... you are given like few weeks untuk siapkan lagu. Okay, selepas kita menang Clash of the Band. Clash of the Band, I think one of the contract is the first, second, third. Dapat recording. Recording deal lah. So for 2 songs. So we were offered 2 songs for each band. And kita given short time. So bila lagu tu jadi kontroversi, we can be both happy and tak stress lah. Dia kira macam happy pasal... orang kenal. Jadi orang dah kenal. Tak happy pula. Actually tak payahlah tak happy pasal we have both pasal negative and positive punya. Ya, ni feedback music okeylah kita tak fikir apa-apa. Kita mengaku kita naif, kita tak tahu banyak pasal music. So of course there's room for improvement which kita buat. Correct. Melissa is our original. Thank you.
Abang Manaf. Ah, ini ada banyak question ni saya nak tanya. Banyak sikit lah. Okay, okay, okay. First saya nak tanya pasal gitar. Okay. First lah kita berbual pasal gitar. Yes, apa, yes. Kan? Macam mana abang boleh tukar ke gitar Fender ni? Mula masa abang muda-muda. Muda eh? Sekarang masa, dah tua. Masa tu masa zaman silam. Zaman. Yalah, saya membesar tengok abang main gitar Kramer. Gitar Kramer yang tajam kepala tu kan. Yes. And then saya teringat lagi saya... I think masa tu umur saya dalam belasan tahun. Okay. Saya dapat ada chance visit abang dekat tak salah night shift club. Okay. Club. There was yang later time okay bila dah dah start into full time music. Correct. So right. That means untuk abang bila abang switch to Fender tu apa dia punya reason? Apa, kenapa abang switch? Okay. When we started semua kita dengar rock, right? Yeah, so correct. I think that one of the best guitar yang terbaik is maybe ESP, Kramer, and of course the price. Okay, if I have to share, mungkin boleh share. Share lah. Kramer is a gift from the record label. Oh, yes, Kramer tu. So as a sign on. Wow. So that American. Earlier part I use that Korean, Striker. Yeah, Korean kan? That Striker. Affordable lah. Correct, so correct, when correct. We sign on for the third and fourth, so it's like a sign on fee. Of course, not only me, the rest of the guys. Semua dapat lah. Semua dapat. So I pilih Kramer. Pilih so Kramer. The same time dengan yang kit pakai. So yang American American standard, American series. American series. Yeah. So I think the same range yang maybe kit or warna even, dia warna pink, pink, pink light pink kan. Itu yang banyak orang hear kan. But it was pastel pink lah. Yes, correct. Okay, that correct. Was good. Oh. Tapi macam dia cakap kenapa bertukar? Kenapa bertukar? Ya, kenapa bertukar? For hard rock memang sound dia kena, kena, but so when you try to be more versatile and then you expose into club music, yes. So I think you need to have a tengok a second look. Yeah. So I try Ibanez, it's okay but not that ini tak versatile. So last hook up to Fender, but nak main tu susah lah. Baru-baru tu kan. Kramer kan Rosewood kan, and then, correct, then very thin fret. So when correct, you switch to Fender, berbeza sangat. Dia punya sound dia But then the band members of course they don't appreciate lah. Dan suka lah. Slowly. And my first Fender was Yuki Sambora I think. Fuh. Yang ada star. Apa star-star tu kan. Yeah. Baru keluar kat Swilly terus. Masa tu berapa bang? Wah, if I remember correctly that was like back in 94, 93. About 2+. Plus dia tak ingat. I got the white one baru. Correct. So that is the best Fender lah. Itu kira versatile. Boleh rock, boleh macam apa-apa yang blues. And also because of the humbucker, I think that makes a difference. Kalau ada Floyd Rose kan, tak salah sih. Yeah. I think it can be Floyd Rose. Ini bang, lagi satu bang saya nak tanya. Banyak orang tak tahu tau pasal kita tahu Helter Skelter, lagu Tiada Lagi Air Mata ataupun Melissa. Tapi saya tahu for a fact that ada lagi dua solo album kan yang mungkin di sini tak dapat kurang banyak sambutan. Tapi correct. di seberang saya tahu memang popular. Yep. Boleh cerita sikit pasal tu? So kita backtrack Clash of the Band 1, dua lagu Tiada Lagi Mata. Dengan band lain tu With other band. So it was a hit accidental. Correct. Tapi it was like and of course the sejarah orang tanya you want to share correct of course semua tahu there was the lagu kita Pembasuai from Halloween lah correct. Then come to Melissa, I think we do a mini album dengan kumpulan band, last minute so five song so and then we at the same time kalau tak silap there's few company from Malaysia which wanted to sign us itu yang bila kita try to negotiate but the boss delay tak putus lah. So he decide to offer us another 2 more album and that's where I got my Kramer. Daripada situ lah dia punya deal. So jadi lagi lah. So and then we had the third album. Okay, it was a full album, 10 song, 4 song. Yeah. Kenapa saya cakap Malaysia dapat more sambutan? That album, kita dapat songwriter not only from local but we got Jazz Kevin. Ni yang saya pasti tak ramai yang tahu. That's why bila you tengok the new request or review from YouTube, banyak orang Malaysia yang they read through the songwriter punya, and we got dua lagu tak silap from Jazz Kevin. Jazz Kevin you can listen to me touch. Dia famous dengan album Wings Wings. Dia tulis banyak in fact Wings. I think Expedisi dia. Expedisi. One of the orang kuat Expedisi. Selain daripada Jazz Kevin ada juga kan Awang BPR. Awang BPR. Okay, then we think on our fourth album but of course we got it raw. So we
do it. Yeah. And that's part of the reason. Mungkin at the same time, Singapore dah banyak band. So our time dah move out lah. So we are hit, we are good at album 1, album 2. So by the time kita buat the following album, mungkin sini dah slow down. New bands like yours, so and then Malaysia masih lagi masih punya rock kapak tu masih like say because ada itu trademark Yes Kevin. Jangan dengar dan tahu lah. Dia tahu lah dia punya penulisan tu. Lirik dia. You tak boleh compare cara Yes Kevin tu dia lah. Arwah dia. Betul. Bang, okay, last one saya nak tanya. Ada tak riff-riff yang abang rasa susah kan, tapi abang try? Ataupun kalau tak, adakah riff-riff yang abang minat yang kira yang macam saya grow up dengan ya saya kira Paul Gilbert. Paul Gilbert kan lagu-lagu gitu. Ada tak riff-riff yang abang rasa abang nak share? Dan yalah kita nanti pendengar insyaAllah yang melihat ni akan buat research about band-band yang abang dengar. Actually banyak kalau nak cakap influence during our time. There's so many banyak local band, even the western band. Pada masa yang sama, there's a lot of guitar hero. In the 90s, 80s, 90s. Memang, one of them is of course Malmsteen, Sumatro, and then Tony McElpine. Tony McElpine, yeah. Saya dengar banyak dari Dokken. Dokken. George Lynch. George Lynch. Okay. He's just got simple line, tapi dia punya choice of note is really semua yang mahal. Melodic je kan? Very melodic. Saya pun minat juga dengan dia. Okay, and then another one. Is that Vito Bratta from White Lion. Itu pun very underrated. Yeah, there's one song tu dia punya suruh. Correct. Dia pun menghilang begitu saja. Yeah, so I thought it's underrated. Yeah, but correct. Because they really got few good album. Tapi, then I lean towards this one. Okay, and then kalau you nak tanya, Megadeth, Marty Friedman. Megadeth, itu memang influence saya. Tu jawabnya soalan, ada tak solo yang tak kesampaian? Banyak. Jangan dalam album itu lagi. This is one of them lah. Symphony of Destruction, Hangar 18. Ini yang solo. You can appreciate that, but you know your level is okay. Untuk menjadi gitaris yang berkaliber dan terus menjadi relevan, kita mesti selalu biasakan diri dengan perkembangan teknologi gitar dan juga trend muzik masa kini. Tak lupa juga kita mesti arifkan diri kita dengan sejarah muzik masa lalu yang evergreen. Dan pada mereka yang baru berjinak-jinak dengan gitar, saya akan berkongsi tips dan triks dengan anda. Gitar dah beli, mahal, cantik, tapi tak tahu nak jaga. Especially kalau gitar tu harganya lebih daripada RM3,000. Mesti kita sayang kan? Okey, hari ni saya nak share tips apa yang saya gunakan ataupun amalkan untuk maintain gitar-gitar saya. Okey. First and foremost, tali. Banyak yang selalunya tukar tali mungkin setahun sekali. Maklumlah sekarang dah musim COVID ni tak ada show kan. Tapi, ini dia. Penyelamat tali. Dan not only tali tapi saya gunakan untuk preserve kata tu bridge dia yang apa-apa yang dibuat daripada besi. Yang boleh berkarat ataupun boleh discolored. String, lubricant and cleaners. Not only untuk tali, but juga seperti yang saya katakan, untuk benda-benda yang dibuat daripada besi. Untuk preserve tali tu, kita gunakan ni. Dalam $10 je, kita boleh tahankan tali tu 2-3 bulan. InsyaAllah lah, kalau kita tak ada sweaty palms, insyaAllah boleh tahan lebih lama daripada tu. Apa benda ke ni tu alam muka? Tak, bukan. Ini untuk kita bersihkan gitar kita. So, jangan lupa polish gitar awak. Especially barang-barang kayu tu perlu dijaga. Jadi kalau kita protect, insyaAllah dia akan last forever. Okay, styling. Styling tu ada kena-mengena dengan muzik yang anda mainkan. Jadi kalau anda suka minat muzik rock ataupun band awak ataupun muzik yang anda ingin mempertengahkan adalah jazz, blues, mestilah tepat dengan apa yang anda ingin tunjukkan ya. Jadi pakaian penting. Setiap orang ada cara-cara ataupun benda yang dia suka. So apa yang saya ingin sampaikan adalah anda perlu mencari apa yang direction yang anda inginkan. Selepas itu social media. Ini perlu tapi
boleh jadi dangerous jugalah. So maksud saya tu, bila kita share, cara kita sampaikan tu perlu. Kita ingin menyampai ataupun mempersembahkan apa yang kita share, bukan menunjukkan apa yang kita boleh buat. Jadi these are things yang saya rasa perlulah. Jadi cuba fikirkan ya. Ini dia adik kita Hidayat Hamidun yang cukup berbakat. Dia sudah beberapa tahun berkecimpung dalam industri muzik tanah air. Orangnya pun cute juga. Abang, inilah Hidayat. Assalamualaikum. Anak muda yang baru nak berkecimpung dalam muzik ni. Tapi dia ni pun, nanti. Kita minum dulu lah, lagi tadi. Ni pun okay. Members daripada Teh Tarik Satu. Alhamdulillah. Okay. Sponsor. Okay. Okay. Buat minum. Tak perasan ke? Genta kaki. Cantik ni. Dah mau jadi ya. Okay. By the way, sambil-sambil lah kita makan. Okay. Silakan. Yang kuih-kuih ni daripada Severido. Members ni juga. Kuih betul eh? Ah, kuih betul. Bukan lah. Tanya dulu. Ni daripada apa? Maison Sucre. Diorang spesialis dalam apa? Ini lah maksudnya Western punya benda lah. Tu no. House boom. Kalau nak minum, apa nanti sebelum jalan, kita ambil eh. Okay. Boleh. Sambil-sambil lah. Ni apa, Yat? Kita dapat tahu, Yat sekarang tengah belajar kan? Sekarang tengah ambil diploma dekat Lasial. Okay. Kenapa Yat nak belajar muzik ni? Because I think Yat mesti tahu yang, okay, pemuzik macam saya kan, kita badly affected dengan keadaan kan? Kerana saya memang tak ada background yang solid lah untuk benda-benda macam ni. Kerja lain tak ada. Saya cuma tahu muzik je. Apa yang buat Yat nak teruskan belajar? Actually, that one, exactly what you said is very relatable lah. Macam for me personally kan, macam saya, Dayat ni macam nak cari kerja kat luar macam I like to do stuff yang sesuai dengan I want to do things yang macam I feel really interested lah. So, I tried doing engineering. Before this, I do macam electrical. Yeah, so sebelum ni, Yat apa dalam ITE ke? Apa? Yeah, I was in ITE. Okay. I was in NITEC in lighting and sound. Then high NITEC go beri engineering. Tak ada link lah. Tak ada link. Yang akan, yalah, feeling-feeling kan. Lighting and sound, belajar pasal ni semua. Yeah. Terus masuk marine, boleh buat cruise ship. Okay. Sekali, terbalik pula. So, yang betul-betul driving force untuk Yat is kerana Yat betul-betul suka nak. Yes, because lah. I started since umur 10 years old gitu lah. 10 years old, bang. Kira muda juga lah, dia start yang lebih muda. Ceritanya bukan pasal I want to play gitar. Tapi, apa dia punya ni? Kena paksa, because dulu ialah zaman degil. Balik rumah mesti ada je cerita pasal cikgu call rumah. Pasal apa pun tak buat. Jadi, ini bapak dia nak distract dia daripada tu lah. Yes. Which is bagus juga lah kan. So, my dad lah. By the way, dengan parent blessing dia lagi suka. Then dia so, sebab so, tu dah ada chance pergi sekolah bang. Jadi macam that time yalah, my parents pun diorang, I think diorang dah had enough lah, like at that peak, because yalah, belajar semua asyik fail. So they told me lah, like okay, kau balik rumah kau tak boleh main game, aku kasih kau gitar, kau belajar. Betul. Macam serious lah. Macam okay lah. Macam like it or not, and so he give me a song. My first ever song was not even rock lah. Apa? Lagu. This one penyanyi lah, Dan Bird lah, lagu klasik lah. Dan Bird. Lagu Boulevard. So ever since I play that song kan, terus terpick up dia punya solo macam sedap lah. Sedap gitu kan. I don't know, I just like macam old stuff. I think old is gold lah. Ya, correct lah. The melody semua lain lah. Dia memang kira yang jarang lah kita dapat yang macam kita tentang kalau kita main muzik pun, which is actually danger. Complete opposite dengan kita. I cakap you worry, diorang worry kalau kita main muzik. You have to be thankful sebab your parent galakkan you. So I think my side, I don't know about it, it's complete opposite. Aku nampak aku main gitar, aku pecahkan. So they really want us to study, which I did paksa-paksa juga lah. So kita main gitar, we don't have the takut-takut kat tepi tangga. Dia punya case betul. Jadi kira dia dapat blessing daripada dia parents. Alhamdulillah dia dapat. Zaman berubah. So maybe your parents, because ever since my arwah atuk since my age dalam 3-4 tahun lah, I still remember lah. Dia selalu asal balik Johor, dia selalu buka lagu ni, Suci dan Debu. Legend. Zaman bila dia membesar dengan lagu rock apa. Dia membesar dengan lagu-lagu rock apa. How old?
that time? Umur berapa? Baru 4 tahun. Oh, 4 tahun. Ha. 4 tahun dan selalu maaf eh. Ya lahir tahun berapa? 2000. Ya Allah. Sudah antik lah baru mari kita. Padahal dia naik kita. Tadi Eddie cakap dia biasa 2 tahun je. Okay, dalam mimpi. Eh bang, okey. Since dah begitu, bang. Ya, ya, ni ketawa. Ni dia ketawa, ada enjin. Tapi okey, okey. Dia ada metronom nak check dulunya. Sekarang dia live metronom. Gitu. Inilah bang. Dah macam gini, budak ni kita nak kena ajar dia sikit bang. Ajar dia. Ni. Tuh dia ni. Kur. Dia ada delay dia. Alamak, makin teruk pula. Ya Allah. Ya Allah. Okay, minum air, minum. Ambil, minum, minum. Nanti ambil. Jangan sembuh, eh. Telan dengan botol tau. Kena gitar kan. Jadi dia hilang. Nak sembuh kita sendiri. Jaga, jaga tu, jaga tu. Abang share dengan pengalaman abang kerja dengan kita punya legend tu tadi, Hanafi Warren. Cuba cerita kat dia. Bilang dengan dia orang tu macam mana dia jaga career. I mean, yeah, this is Singapore context lah. Music memang dia tak ada jaminan. I'm not looking on the negative side. Memang tak ada jaminan. So you have to be the best, and the best is right next to me. Okay. Yeah, one of the best. That's all he says. Hello. Tak ada, bukan saya lah. Ini cakap depan-depan. Yeah. Tak ada. We know this is a very small industry. In my age, I look up to all of you. So, like, I mean, for you especially, macam Abang Manaf, nak panggil cik pun tak tahulah. Yang panggil cik lah. Abang, eh. Lebih daripada tu, eh. Please. 2000 ni, tahun 2000. Lagi 2000. So, macam Abang Manaf, like, how do you sustain lah daripada like your time sampai sekarang ni? Okay, in fact, I pun ada somebody yang I look up to yang sampai sekarang masih relevant. Okay, I pernah kerja dengan dia tahun early 90s. In fact, he handpicked me and then we travel. And with this person, kita pernah main kat Vietnam, we travel places like Jakarta. I perform Indonesia like 3 months with him. And today, he's still standing strong and coincident kita form back Majesty. Majesty. Yeah. Is end, okay. Itu Abang Hanafi Warren. Dia masih okay. Kalau you nak tanya. Umur dia berapa bang? Sorry. Dia macam. Umur 70 dia? 60 plus. 60 plus imagine. Kalau jadi tanya, macam mana nak kekal. Kekal. Yeah. He's a living example lah. Okay. Stay humble. And you have to. Your network. Most important is discipline. So I've not seen a better person yang discipline lah. Mana-mana, it's not only music. In sport, you have to remain disciplined. And then, like I say lah, humble. Betul. Network, keep on learning. I think I'm still learning. At one point, dah tak main gitar. Sekali when I start 14 back. 14 tahun tau abang berhenti eh. And I lost with all the new modern barang-barang dia. So sampai dah jual gitar semua kan? Dah jual gitar, dah tak tahu rupa gitar macam mana. Correct. So when I started back, with all the digital thing and then the internet. So that's what I mean. Belajar balik. So and then Abang Hanafi is one of them. So I think discipline is key. Yeah. Key lah. Mix around because time's gonna change. Yeah. Sekarang Izzat di kita dalam 2021. In 10 years time kita tak tahu apa jadi. Betul. Tak tahu apa lagi. So benda ni evolve. It keeps on moving. Because so you have to stay relevant. Correct. Yeah. And you consider lucky sebab you start usia muda betul. 21. Dengan dengan mak bapak kasih blessing. Unlike kita punya because band. That's also another reason juga kenapa I tend to pursue music. Kenapa? Because back then I was bullied lah. Ni muka garang macam gini tapi kena bully actually. Bully kat sekolah? Kat sekolah, kat luar. Because I'm the kind of person like suka layan diri lah. I like tak sendiri. I just don't care about macam kiri kanan macam okay lah, up to you guys lah. So like people always like look down on me lah. So I just want to like you know prove them wrong lah. Okay. Ini adalah satu saya rasa lah satu chance untuk awak lah macam prove yourself dengan music kan. Jangan saya harap awak jangan halfway lah belajar di LaSalle tu. Dan sebelum kita pergi kan
Kita ada something lah untuk you all, the two of you. Okay. Yeah. Ini dia. Okay, ada saguati lah kira untuk tersimpan untuk buat kenangan. Okay. Thank you. Okay. Terima kasih Eddie and the whole production team. Saya betul-betul rasa teramat amat terima kasih lah abang. No, kita yang saya tahu kasih, abang busy. Saya tahu Dayak busy dengan belajar semua. So ni ada satu. Sikit-sikit lah saguati kan. Oh, ada lagi dia? Ada. Thank you. Lama sih tak dapat ni pasal topi. Cuba pakai tengok. Macam bro. Pick. Legend, babe. Pick. Ni mana print siapa buat? Inilah kita sendiri yang buat. So, InsyaAllah. Kalau dengan apa sokongan daripada luar, InsyaAllah kita dapat berkembang dan kita dapat buat lebih daripada inilah untuk gitaris-gitaris muda. Mungkin kita boleh panggil-panggil musician lain. Yes. Tak semestinya gitaris. Eh? Correct. Jadi kita doakan bersamalah. InsyaAllah. Jadi, terima kasih banyak kerana sudi datang. Terima kasih Kak Abang Aidy dengan apa tu Gintil Kakis dengan Black Bar Production for calling me to join with you. Duduk selama naf. Saya bersama. Hopefully, dia tak habis kat sini. Tak. I mean, InsyaAllah ada lagi. Okay, thank you. Thank you.
terima kasih untuk hari ini kita bersama teman-teman kita, Fairuz on drum, Mr. Anis on bass, the sensational Mr. Kyle, saya ingat Steven Tyler tadi, yang up and coming, Mr. Dayat, dan legenda kita, Mr. Manaf Kasnan. Okay, not forgetting Audio Technica for making us sound great. This is Getil Kaki and I'll see you next time.